Hai korang, aku lagi. Alright, this time, this video, kita agak special punya video. We travel all the way to Sarawak. So this is my very first time dekat Sarawak. And I nak ke Sibu dan lepas tu aku nak ke Kuching. So jom kita video ni, macam mana my adventure in Sarawak. See you guys. Alright, sekarang ni kita dekat YS Cafe. My friend orang kat geng Sibu ni, Zahid, dia kata tempat ni special. Orang Semenanjung memang akan datang sini makan. So they suggest minum teh si special, teh si peng special dan makan nasi goreng corn beef. So harga dia less than RM10, tak sampai RM10 pun. So aku rasa very worth it lah. Jom kita try nasi goreng corn beef di Sarawak. Yeah. Okay, kita sekarang dekat Warp Station dekat Sibu. Dia dekat dengan Central Market dan dekat dengan apa memang aku cakap tadi? Apa? Statue angsa. Aku pun tak tahu, dia kata kena pergi kat stesen angsa ni. Anyway, aku cakap kat Warp Station ni, dia pergi tempat like macam Sakai, Dalat, Sarike, Kuching. Kuching pun boleh pergi. Like, dia kata like 4 hours je. So very nice, very cepat lah. Dia kata boat pun very nice. So dia boleh pergi je naik atas boat ni. Nanti aku naik. Jom kita naik. Pasal statue tu nantilah. Alright, sekarang ni kita dekat Central Market Sibu. One of the attractions dekat Sibu lah. So dekat Sibu ni dia panggil market, bukan pasar. Sebab kalau pasar, orang Sarawak dia orang maksudkan bandar. So bandar Sibu, pasar Sibu lah is bandar. So anyway, dekat sini macam-macam ada. There's ayam hidup, rempah dengan apa? Dabai. What the heck is dabai? Dabai macam buah sayur. Buah dabai, whatever lah. So aku tak pernah try. Sekarang ni aku excited. Mari kita check it out, guys. Okay guys, sekarang ni aku kena try like this, I don't know what is this. They say it's like some chips keropok from Muka. Nama dia terbaloi. So this is original, dengan this is chocolate. So jom lah kita try. Alright guys, we are at the top of Tua Pek Kong, kat atas Tua Pek Kong, atau orang Sibu panggil Tua Pek Kong. It's a temple for Chinese people and a tourist attraction juga. As you can see,
Aku kat atas ni guys, boleh nampak the whole Sibu. Oh my god guys, it's wonderful. Look at the view. Woo! Let's go. Alright guys, sekarang ni kita dekat Wap Kargo. Tadi Wap Jetty ambil orang. Sekarang ni Wap Kargo ni angkat barang. So Sibu ni is like the central of Sarawak. So it's like a pit stop jugalah. So apa-apa barang ke apa diorang naik dekat this boats. And quite cool lah aku tengok. And aku juga ada buat something dengan tempat ni. So aku rasa well done lah Sibu. You've impressed me. I'm sure you impress everybody juga. See you guys. Okay guys, kita sekarang ni dekat YS Cafe di Bandung, Sibu. Okay, tempat ni ada aiskrim yang fantastic, okay. Basically, diorang ada aiskrim wheatgrass dengan aiskrim gula apong. Topping dia banyak lagi lah, but I chose cornflakes, Oreos dengan cookies. Kedai ni baru buka, so we are one of the first untuk makan di aiskrim. So thank you this kedai. Thank you to the owners to bagi I try this ice cream. So tanpa membuang masa, I dah tak sabar. I nak try wheatgrass dulu. Wih, tak sabar. Sorry. Bad. Alright, what's up gang? Selamat malam. Sekarang ni kita orang nak makan dinner. So basically kita masih di Bandung. Tadi makan aiskrim kan. So kita makan dinner dekat Dewan Kelab Melayu Kampung Nyabur. Basically kat tempat ni is like a medan selera and it's famous for its seafood. So kalau nak cari ikan yang terbelah dua, kat sini, this is the place. So korang kena datang sini. Let's check it out. The fish pula. The food and the fish. Aku dah lapar sangat ni, aku tak tahu nak cakap apa.